Okay geng, kau ingat tak dengan MacBook ni? MacBook ni semalam datang dengan masalah water damage. Kalau kau boleh tengok board dia, kita dah cuci dengan bersih. So dah tak ada kesan water damage dekat situ. Dan juga pada kabel trackpad pun kita dah cuci. Pada bateri pun kita dah cuci. Settle up semualah seperti video yang semalam. So kalau kau boleh tengok kesan-kesan sikit tu adalah kesan-kesan chemical lah yang macam ini. So pada back panel pula kita dah cuci macam baru dia punya back panel. Semalam ada kesan kalau kau boleh tengok pada video semalam. MacBook ni datang dengan masalah tak boleh nak on disebabkan water damage dan juga tak boleh nak charge sebab slot charging port dia ada terkena kuah Maggi sekali geng. So kita dah cuci up semua. So power boleh masuk macam biasa 20 volt dan amp dia dekat 4. So kalau kau boleh tengok dekat sini kita dah boleh charge dah MacBook ni. Jadi kalau korang ada masalah yang sama tertumpah kuah Maggi ataupun kena air boleh bagi tahu kita orang.